Seorang buruh terpaksa merengkok di penjara selama 6 bulan selepas mengaku bersalah di Mahkamah Magistrate Aikroh kerana mencederakan bekas isterinya. Pengakuan bersalah itu dibuat S. Satya, 35 tahun, sejurus jurubahasa mahkamah membacakan pertuduhan di hadapan Magistrate Muhammad Nazrin Abdul Rahim. Magistrate Muhammad Nazrin memerintahkan hukuman itu bermula dari tarikh ditangkap 29 November lalu. Satya mengaku salah di atas tuduhan mencederakan bekas isterinya, N. Siva Sanggari, 32 tahun, di bahagian tangan, badan dan kepala selain menarik rambut mangsa di rumahnya di Blok A, 5 Sengkang 1, Rumah Pangsa Seri Siantan, Bukit Baru, Melaka. Perbuatan itu dilakukan pada jam 9 malam 29 November lalu. Dia dihukum ikut Seksyen 323 Kanun Keseksaan yang dibaca bersama di bawah Seksyen 326 Kanun Keseksaan. Sabit kesalahan boleh dipenjara 2 tahun dan denda RM2,000. Dalam rayuannya, Satya meminta mahkamah mengurangkan tempoh penjara kerana menjaga anaknya berusia 6 bulan. Namun, Timbalan Pendakwa Raya Intan Liana Zainal Abidin dalam hujahnya memohon mahkamah memberi hukuman setimpal dengan kesalahan dilakukan tertuduh. Selepas mendengar rayuan dan hujah pendakwaan, Magistrate Muhammad Nazrin menetapkan hukuman penjara selama 6 bulan. Satya tidak diwakili peguam.